Lancaran program kemiskinan bandar 5 Mei Wilayah Persekutuan sempena sambutan Hari Wilayah Persekutuan baru-baru ini mendapat banyak reaksi positif. Menurut beberapa pengerusi Majlis Penduduk Wilayah Persekutuan MPPWP, program tersebut sekaligus dapat meningkatkan kualiti hidup warga kota yang terjejas terutama ketika menghadapi pandemik COVID-19. Selain MPPWP, pihak pengendali program My Grocer di Wilayah Persekutuan juga turut memberi respon positif dan menyambut baik inisiatif kerajaan dalam memastikan kesejahteraan masyarakat terus terpelihara. Harapan saya ialah kerjasama dan bantuan daripada agensi kerajaan ini akan berterusan dan dipertingkatkan demi masyarakat setempat. Dan juga kita mengharapkan program-program sebegini, iaitu program-program yang berjurus kepada membantu masalah rakyat, yang program-program yang prihatin isu-isu rakyat ini akan terus diperkasakan, diperluaskan, khususnya dalam tempoh pandemik COVID-19 yang rata-rata rakyat Labuan juga amat terjejas. Sebagai pendali My Grocer, program My Five mampu memberi impak yang tinggi kepada golongan sasaran LGBT dan juga yang terkesan semasa pandemik ini. Kami di My Grocer menawarkan barangan dapur 5-20% murah daripada masa awam. Tahun lepas saja lebih 35,000 orang dan ketua isi rumah serta 331 perumahan kos rendah di Kuala Lumpur telah menerima bantuan langsung melalui program 5 Mei. Terdahulu Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin memberitahu bahawa program 5 Mei ini adalah bertujuan membantu golongan B40 di wilayah persekutuan.